Haa, function. Asal birthday? Bidi. Banyak aku. Astaghfirullahaladzim. Apa yang awak tengah lakukan ni? Kenapa awak tak beri salam? Dia takutnya. Saya tanya ni. Apa yang awak tengah lakukan? Saya telah menyambut 2024 tahun baru, Faiz. Saya prepare awal, Faiz. Sebab apa? Bila time 31/12 pukul 12 malam, semua orang berpusu-pusu. Saya being the legend people pimpin of the world. So, awak sambut awal? Buat awal. Tapi kita ada Palatau Perdana kita nak shoot ni. Palatau-palatau lah. Dan sekarang ni saya nak ajak awak bersama-sama sekali. 3, 2, 1, Happy New Year! Hello, what's up guys? Berjumpa lagi kita di episod terbaru Palatau Perdana edisi recap 2023 bersama saya Faiz Gurum, pengulas sukan anda, dan saya Bidin Azzaifa, Intellectual People Thinking People of the World Championship Kemon Sharona 2023. Untuk episod Palatau Perdana kali ini, kita akan recap tahun 2023. Macam-macam yang happening jadi tahun ni, Bidin. Tapi sebelum itulah Faiz, saya ada satu soalan lah untuk Faiz Gurun di sini. Ya, ya, ya. Saya. Adakah benda-benda menarik yang jadi kat Faiz sepanjang 2023 sejak dah... Sejak dah apa tu? Tak, sejak dah... macam tu je, Faiz. Saya rasa adalah beberapa saya terlibat dengan Liga Malaysia. Bukan Liga Super ke, Faiz? Liga Malaysia merangkumi Liga Super ada, Piala Malaysia ada, Piala FA ada. Oh, semua awak jangan betulkan saya bab bola. Itu je saya minta dekat awak. Awak yang tanya saya tadi kan? Kalau awak pula tu macam mana tu? Apa yang best jadi tahun 2023 ni? Saya dengar awak ada movie kan? Bila kau ini? Untuk saya apa yang best 2023? Sidai. Itu pencapaian saya tahun ni. Itu bukan saja awak, dia... Kalau awak nak tahu, itu efek dekat saya juga. Ruang komen saya pun orang langsung minta semua part 3 awak tu. Semua yang terlibat dengan saya. Terima kasih kepada korang semua. Kalau tanpa anda, sokongan anda, siapa lagi? Sekarang saya nak tanya azam awak. Ada tak azam yang awak dapat buat ataupun tak dapat buat untuk tahun 2023 ni? Azam saya, saya nak riliskan part 3 untuk tahun ni. Itu azam saya. Tinggal lagi beberapa hari. Tinggal lagi beberapa hari. Okey, Faiz. Apa azam awak untuk tahun ni? Oh, azam saya... Yang tak tercapai? Yang tak tercapai itu memang nyata. Sebab saya nak bina badan. Tetapi tak jadilah. Kalau tengok badan saya macam-macam ni aja. Kalau awak ajak saya body shaming, saya tak nak terlibat, Faiz. Oh, tak. Saya tak sentuh. Saya maintain. Saya tak sentuh body shape awak pun. Saya tak sentuh pun. Saya maintain kat satu line kat belakang dia. Okey, okey, cukup dah tentang kita berdua, dan kita nak terus ke segmen pertama. Dalam segmen fakta kali ini, kita tak ada fakta sangat. Sebab sudah terfakta dalam kejadian dunia, setiap tahun mesti ada manusia buat perangai aneh dan pelik. Yang pertama kat sini kita ada... Oh, ni saya pernah nampak, Faiz. Warga emas bawa seekor ikan jalan-jalan. Kejadian ini berlaku di Guangdong, China. Warga emas itu dikatakan memilih cara itu untuk pastikan ikan yang dibeli di pasar itu kekal segar, Bidin. Macam bawa anjing tu buat Bidin. Sebiji, baik sebiji. Dia seret kan je badan ikan tu. Tapi orang di Guangdong, China ni memang lain macam lah daripada. Memang out of the world lah. Next. Disebabkan percikan api pre-wedding, Gunung Bromo terbakar. Yang ni saya tahu ni. Kejadian berlaku di Bukit Teletubbies, Gunung Bromo. Kebakaran disebabkan oleh mercusuar yang diletakkan di kawasan rumput pergunungan. Awak dapat pre-wedding kat mana? Saya tak buat, Faiz. Saya kahwin PKP. Nampak? Be intelligent people. Duit jimat banyak tu. Banyak, Faiz. So, kenapa nak kena bawa benda tu? Sebab apa? Sebab kononnya nak ambil yang... Tuh. Oh, shot tu lah. Shot tu. Ramai dia ada shoot. So, belakang tu ada macam love. Yang macam tu. Tak jadi Faiz satu gunung telokop. Nama hari telokop. Tadi kita dah ke serata dunia. Kita nak ke keanehan rakyat Malaysia yang pertama. Silakan, producer. Ni nampak macam kat Dobby ni, Bidan. Apa? Okey, sekejap. Kat sini kita dah boleh nampak dah. Ya. Kalau awak dah yang jadi berada yang nak masuk on tilam tu, waktu dia tengah gulung tu awak, awak tengah gulung tilam ni. Awak fikir apa, Faiz? Awak nak teruskan masuk tilam kat dalam raya ke ataupun awak nak macam ni Bidin? Batalkan projek ni. Macam ni Bidin, kita kalau nak buat apa-apa, satu otak tak cukup. Mungkin kita tak tahu. Tapi ini
saya sifatkan ni dia dengan isteri dia punya. Dah okay, ada, okay. Dah ada dua otak, dua kepala. Barang ada dua kepala. Dua otak kat situ. Okey, apa kata kita buat lakonan semula? Contohlah. Saya husband ni. Awak husband, saya isteri. Why? Saya biasa isteri yang start dulu, Fahim, kat awak. Okey, silakan. Eh, bang. Dah Iman tu dah kencing kat tilam tu lah. Pergilah basuh tilam awak tu. Apa susah-susah nak basuh? Kita bawa pergi dobi je. Eh, betul juga. Jadi macam tu. Sebab bini... Bini dia pun ada sekali, Faiz. Tengah tolong angkat tu. PLKN datang lagi. Adakah awak antara wira-wirawati negara yang pernah ke PLKN dulu? You, Faiz. Okey, ini yang ni menarik. Okey, kita dah tengok reaksi netizen-netizen Malaysia tentang berita bahawa kena pergi PLKN. 30-year-old and above PLKN starter pack. Ada kat situ ada Yoko-Yoko, ada Tiger Balm. Yoko-Yoko, Tiger Balm tu sangat-sangat diperlukan oleh saya tau sekarang. Boleh jadi jodoh tak dekat PLKN tadi? Ini memang. Macam ni memang. Kalau dia ambil example macam ni. Macam ni memang. Apa kata kita... Tapi realiti dia macam mana? Tak. Kita ada example paling terdekat lah. Kalau kata umur 35 tahun, rakyat Malaysia yang menyertai PLKN. Bang, ni lah. Kejap je. Eh, ni baru 31. Ni. Tunduk sikit. Baru 31. Cuba awak compare dengan apa yang awak post. Boleh pakai ke gua punya tweet tu? Tak relevan. Itu tadi dia tunduk macam tu pun dah sakit-sakit belakang bila. Itulah yang tadi pun kita pun tertipu juga bila 35 tu. Tapi PLKN kali ini adalah untuk mereka yang lahir selepas tahun 2007. Dan mereka perlu melakukan PLKN sebelum usia 35 tahun. Jadi kepada semua bapa-bapa, ibu-ibu, 30-an boleh relax. Ini tidak ditarget kepada anda. Sebenarnya kalau kita nak tengok banyak lagi lah. Kalau awak boleh fikir secara spontan apa dalam kepala awak? Saya fikir ada yang masalah padang Malaysia Minor itu boleh tahan juga. Yang tu mangkau lah. Ada banyak perkara yang aneh. Dah macam level palatau ni dah menyamai kita bidin. Tapi beringatlah sikit. Nak palatau biar palatau yang dah akai. Yeah. Nampak apa-apa pun kita dah. Sebentar kita kembali dalam segmen selepas ini. Okey. Setelah sekian lama tidak ada apa-apa inovasi di palatau perdana ni, akhirnya producer kita Akmal muncul dengan idea baru, Biden. Tahniah diucapkan kepada producer kita. Tahniah. Akhirnya. Setakat sebelum ni copy paste saja, dan kadang-kadang bagi invoice servis kereta. Dah banyak berubah saya nampak hari ni, Faiz, sebab skrip betul. Lepas tu tajuk pun dah lain, dia tak ulang lah tajuk yang sama, bawa ke depan. Dah tak ada dah benda tu. Apa nama segmen baru yang diperkenalkan oleh producer kita ni? Bila? Ada pelik sikit lah. Layan je lah, Faiz. Apa tu? MTKJ. Segmen mu tanya, ku jawab. Yang ini ni. Tak ada orang pantai timur di sini, tak ada, Bidin. Awak daripada Melaka dan saya juga daripada Kedah. Dan sepatutnya dia HTKJ. Hang tanya aku jawab. HTKJ, okey. Tapi di sini adalah satu segmen di mana kita akan kumpulkan soalan-soalan daripada kawan-kawan pelatar perdana kita ni. Tapi agak risau juga soalan-soalan daripada viewer ni. Awak punya follower bukan betul juga. Harapkan ramai je, tapi semua macam-macam awak juga. Saya bacakan soalan untuk Bidin dulu. Ini daripada L. Haikim. Kalau Faiz seorang wanita, apa pick up line Bidin akan kasih? Saya curiga, Bidin. Saya curiga L. Haikim ni tak wujud pun. Ini daripada pihak produksi juga ni. Tapi masalah soalan tu melibatkan saya, Faiz. Ya. Jika awak seorang wanita, cuba pertanyaan dia. Mungkin saya tak bagi pick up line lah. Saya pump tu, Faiz. Okay, pick up line. Untuk Faiz lah. You. Hi, you. Where you go? Layan lah. Faiz perempuan kan? Okay. Hi, you. Where you go? I have a shooting. I don't want to know. Bye. Simple. Oh, sebab kau, maknanya awak tak berminat lah dekat saya tu. Awak tengoklah dia awak sendiri, Faiz. Tak payah explain lah.
Setara. Okey, soalan untuk saya pula. Faiz. Okey, sorry. Daripada WNA_91. Faiz, kongsikan formula kenapa Man U selalu masuk gua, Faiz. Kenapa, Faiz? Sekarang ni kalau check in, tak ada tarikh check up. Dia check in ni kan? Je. So, sampai bila ni, Faiz? Benda ni, bulatan ni akan berlarutan? Awak pula. Awak pula yang lebih-lebih tanya saya ni. Sebelum ni kan banyak main. Banyak main. Kerap main 3 hari sekali. Lepas ni dah seminggu satu game je, jadi dah boleh fokus. Tapi rakan-rakan Manchester United saya semua ni tak mengubah sokongan mereka. Ya, tepukan gemuruh kepada mereka. Cuba teka siapa yang ubah daripada Chelsea kepada saya. Menyatakan kepada anda semua dan saya akan beralih sokongan kepada Arsenal. Daripada Alif Taiping. Alif Taiping. Adakah Biden Al-Zaifah Palatau Perdana ada hubungan dengan Biden Al-Zaifah Bikers Kental? Ini legit. Akhirnya. Okey, ni awak director filem. Ya. Saya bekerja dengan awak. Saya tu tak pernah pergi Thailand. Awak dah biasa pergi Thailand. Awak ajak saya pergi Thailand. Semua tanya-tanya. Din, jom pergi Thailand. Din, jom. Right. Pergi Thailand. Boleh bang, tapi saya kaput, tak ada duit. Itu yang ada tabung Bidin Al-Zaifah tu, nampak kat situnya bermulanya cerita. Maknanya itulah hubungan dia. Tapi saya nak tahu dalam production tu, awak sebagai apa masa tu? Masa tu saya sebagai kru. Yalah, kru kan ada cameraman, ada soundman. Awak, saya, jawatan awak apa? Kalau nak tahu legit tak legit, jawatan saya spark. Explain sikit, spark tu macam mana? Spark ni, yang mana tahu sila komen, yang mana tak tahu ni, spark ni dia merangkumi semua. Jadi macai, Mat. Kau settlekan segala benda. Spark dengan runner, hierarchy dia macam lagi mana tu? Lagi teruk spark. Biden, send back. Biden, crocodile, Biden. Dan saya ingat saya pernah kena baling dengan apa benda ada orang baling. Awak bazilap. Tapi biasa, tu semua norma dalam kehidupan. So, itulah kalau awak tanya betul ke memang betul. Oh, yang ni yang awak cakap pasal kalau dapat brother yang baling tu memang dia baling, awak baling benda dekat dia sekarang. Tu kan? Tak bang, dia tambah bang. Inilah, saya tak pernah cakap tu bang. Abangnya cik saya bang. Okay, soalan lain, soalan lain. Daripada I am Zafri. Patutnya soalan ni kat saya. Bukan kat awak. Apa itu? Tapi tak apalah. Bila Faiz last pergi buat scaling gigi? Scaling gigi saya ni saya tak nampak ada masalah kat gigi awak. Memang tak ada. Lain macam saya. Saya setahun dua kali lah. Setahun dua kali sekali. Kalau nak tahu memang kat mana saya buat tu, memang adalah di sebuah klinik di Cyberjaya ni. Tapi disebabkan doktor dan lawa juga benda ni. Itu sebab dia. Sebab awak. Kebetulan. Tapi kalau dentist saya tu tengok tu, agak tersipu-sipu dia dekat rumah. Saya pun tak pernah cakap kat dia yang awak lawa, saya tak pernah cakap kat itu dia. Perasaan awak. Awak dan diri awak je rasa. Kalau dia kat rumah tengah buat macam ni, tengah tengok awak punya, tengah tengok pakai phone, tengok macam ni, apa benda si Faiz ni? Mana tahu? Daripada Mr. Grey, berapa kali Biden tukar boxer dalam seminggu? Mak saya tengok tau. Producer. Boxer bagi saya, sekali pakai je Biden. Sekali pakai. Memang, tak. Okey, betul terang. Boxer ataupun spender memang hari-hari tukar. Seluar ni sebulan sekali belum tentu basuh. Tutup kes. Paling-paling pun sangkut belakang pintu. Saya nak tahu benda ni. Tolong saya explain. Seluar tu kita sangkut lah, betul lah. Tapi bila nak ambil ada nyamuk. Kenapa kan? Itu kebersihan rumah. Itu kebersihan rumah awak. Jangan. Kenapa ada nyamuk? Ah, macam tu. Dia macam tersepak sikit lah. Teknik sangkut tu pun. Saya rasa teknik juga sangkut tu gagal. Sebab dia bahagian berpeluh tu dia terkedap. Okey, kita daripada Syam_Skywalker. Dia punya tanda seruan tu depan tau. Jangan triggered, dia cakap. Saya risau ni. Yang jangan awak kena risau, Faiz. Pasal soalan ni, awak kena risau. Kenapa Faiz selalu like gambar Saidatul Afifah yang main bowling tu, Faiz? Kenapa Minah bowling tu awak like? Ya, Saidatul Afifah adalah rakan sekerja saya di Astro Arena. Orang tanya kenapa kena like. Bukan yang masalah rakan. Contoh ni. Selalunya malam lah sebelum tidur saya scroll. Teruskan. Sebenarnya malam sebelum tidur saya scroll. Bila dah sebelum ni saya pernah like. Nampak berfikir. Jangan Faiz, teruskan je. Bila dah sebelum ni saya pernah like. Algoritma Instagram tu akan tetap kalau Saidatul Afifah yang post, dia akan naik dulu. So, algoritma Instagram lah. Soalan. Bini pernah like tak gambar
Awak jangan, saya aja awak jangan awak yang pernah like juga. Saya follow pun tak. Nampak. Bini dah tengok ni. Tak, saya buat benda yang betul, Faiz. Okay. Kalau tak, kenapa soalan ini wujud? Disebabkan Faiz punya kelakuan. Daripada Apple 8326. Sebab bidin terlampau intelligent, dulu SPM dapat berapa hari ni? Saya ingat sebab saya lepas masuk U kan, universiti. 1A, 5B. Saya ingat saya 1A je, tapi saya ada 2G. G negatif. A dia apa? A dia bahasa Melayu. Ah, Faiz, soalan tu bukan untuk saya. Tak, Faiz. Berapa? SPM saya ada. Berapa? Berapa A? Saya ada 6 A. Saya ada 6 A. Patutlah awak pun melasukan. 6 A kau. Uish. Itu saja soalan daripada segmen baru kita ni. Saya harap boleh improve lah. Agak odd. Odd dan awkward. Tapi tak apa, kita bagi peluang dekat produser kita. Ataupun mungkinlah disebabkan soalan ni, mungkin ini adalah penamat bagi Palatau. Belum, belum. Kita dah rehat. Kita ada satu lagi segmen game kita lepas tak ni. Penamat untuk season Palatau. Mana tahu? Sebab tu produser bagi soalan yang odd. Tak, boleh, boleh ada lagi. InsyaAllah ada. Tadi baru berak dia. Oh, baru berak ni. Baru lock job. Okay, kita sambung lepas ni. Okay, baik. Kita teruskan dengan segmen game kita, iaitu Charade 2023. Macam mana nak sebut ni? Charade 2023 recap. Nampak? 6A SPM. Perbezaan dengan 1A ni. Jadi, producer, apa game kita pada hari ni? Dah cuba explain sikit? Tak masuk. Itu je. Tak risal. Okey, queue lambat, Mat. Queue lambat, Mat. Sekali lagi. Sekali lagi. Ha? Saya dah tak ada orang bagi queue pun. Bodoh. Kenapa tak bodoh? Okey, kita teruskan dengan segmen game kita, iaitu Charade. 2023 recap. Ya, jadi producer, bagi tahu sikit game dan explain. Dah boleh masuk. Ha? Hai. Tu baca tu bawah tu. Apa tu? Kalau kau nak main game, takkan tu masuk. Oh, pandai. Tu masuk. Kalau kau nak main game, kau kena ada aku. Dah, itulah. So, aku rabun sebenarnya, tapi boleh lah tengok. So dah perkenalkan diri dah. Tak, aku ni hari-hari jumpa dia ni. Yang ni si producer pergi panggil budak ni, kenapa? Producer panggil. Tak ada orang lain kat Malaysia. Okay, perkenalkan dia ni. Topek. Rasa-rasa lah kan. Kau bayangkan aku kena hadap pun macam ni. Hari-hari. Waktu aku buat show apa, whatnot tu kan. Sebulan nak hadap ni. Tapi tengok selalu dalam show ada macam tengah naik darah tu, faham lah. Faham kan? Eh tak, dia terbalik masa tu. Aku yang naik darah. Mungkin Topek ada pendapat ataupun orang katakan komen lah pasal show Palatau Perdana ni. Pernah tengok kan? Pernah. Yang mana tu? Bila nak menjawab, nak betul rangkut. Ni semua body language lah. Oh, okey. Deepa Bali aku tengok. Deepa Bali. Deepa Bali. Bola. Ada. Yalah, apa komen dia? Bagus. Okey. Kan? Okay. Tak terus kan? Rasa macam Mat Silau lagi. Lagi function kan? Mat Silau tu siapa? Okey, dah jom. Kita mulakan game kita. Kita ada 4 kategori di mana Faiz dan Bidin kena teka, iaitu 1. Individu terpaling viral 2023. 2. Momen terpaling viral 2023. 3. Lagu dan audio terpaling viral. 4. Filem atau drama terpaling viral. So, semua yang terpaling viral ni kena dilakukan semula atau dilukis oleh Topek di atas whiteboard ala Charade. So, Topek boleh pilih sama ada nak bagi clue secara body language, kena lakukan semula ataupun lukis perkara viral. Charade tu yang hijau tu ke apa? Nama permainan. Bila? Kalau awak, saya orang Melaka. SPM 1. Bawa awak tanya dia. SPM aku okey. Berapa? Ha? 2A. Lebih kurang tu. Ya, okey lah. Tak. Faiz 6. Tadi Charade tu apa tadi? Bukan Charade. Ha? Bukan Charade. Charade tu kartun warna hijau. Charade. Lama-lama kena ni.
Lama-lama kenal. Kategori. Kategori. Lagu slash audio viral. Ni makanan guna baik. Sebagai komposer kan. Wei Sheila. Aku harap sangat korang faham. Wei Sheila. Itu dah kira jawapan. Itu jawapan. Bidin. Bidin. The moment dia masuk airframe tadi, dia masuk je kat belakang kita. Aku dah tahu dah. Awak dah jangka kan benda-benda macam ni akan jadi lah. Aku tahu, program ni memang hancur. Clue dia boleh bagi tahu ke? Tak boleh. Tak boleh. Buat badan lah. Buat badan lah. Kategori moment viral. Okey, moment viral. Moment viral. 2023. Macam mana aku boleh duduk ke? Ha? Boleh? Yang duduk, ada paduk. Dia makan tu. Makan. Oh, aku tahu. Siapa? Swap. Dia swap. Apa nama? Siapa? Aku tahu. Aku ingat gigi je. Amar Azin. Betul. Kalau orang lain jaga saya, apa yang awak akan buat? Tak kisah, dia cakap betul, producer. Producer yang jaga ke dia yang jaga sekarang? Tapi okey, tak apa. Okey. Poin pertama untuk Bidin. Filem atau drama viral? Lakonkan. Dia ada... Kau expect apa buat macam tu bila orang... Tak, dia ada ni. Okey, dia ada. Okey, dia ada ni. Apa ni tu apa? Tanduk. Sesungut. Tanduk. Lama-lama menguji kesabaran aku ni, Pak. Sekali lagi. Okey, dia. Okey, clue satu. 90-an. Okey, 90-an. Okey. Saya dapat. Apa? Senario. The movie. Bukan. Hospital gila. 3, 2, 1. Jawapan ni Clown Man. Ya, bagai seorang pahlawan. Cuba engkau explain ha tu. Tanya gila. Bohan ke gila? Gila. Yang ni tu apa? Tu mental dia. Kepak dia. Itu yang buat confuse. Itu yang buat confuse orang penyapu. Tolong bagi betul-betul lah kali ni. Filem drama viral. Alamak, ni aku tak tengok tu. Dia ni cerita dia lah. Tak dengar lah dulu. Kau expect orang nak teka macam ni. Tak tahu kelompok. Tak dengar dulu. Okay. Silakan kita bagi peluang. Okay, dia cerita dia memang... Fighter. Engkau kacau oi aku. Tengok, Pak. Dia asrama. High Council, yes, betul, Pak. Pengetahuan am. Okay, ready ? Silakan. Kategori orang viral. Jadi yang... Oh, maksudnya kenal lah. Aku pernah tengok. Aku pernah tengok dia. Aku tahu. PMX. Kan, dia garang. Dia perempuan. Awak takut. Betul lah, garang. Oh, ye nak menang Mu Faiz. Takkan dia nak bagi PMX. Kita nak lama ni. Perempuan garang. Oh, saya tahu. Inspector Sheila. Yes, betul. Okey, inilah pakaian dia. Sangat cantik. Awak tahu siapa yang terfikir dalam kepala otak saya waktu tu? Makcik Kemboja. Dahsyat lah Pak Is. Awak dengan topet ni macam ultimate. Satu... Connection. Yeah, boleh baca topet. Dia suka tengok TikTok. Salah. Betul lah tadi. Malam-malam dia sebelum dia tidur dia... Bukan. Kenapa Pak Is? Sampai bila ini? 2-3 jam. Pukul 12, pukul 2 tidur betul. Okay, kategori filem drama viral. Itu dia. Hidung dia besar tau.
Dia cool screen tu. Seorang hidung besar, seorang badan petak-petak. Dalam cerita dia petak, tapi dekat sebelum tu dia gemuk sikit. Apa nama? Polis Evo. Ah, ya, yeah, betul. Evo. Nama. Hidung besar Zinzan. Kau buat apa? Atu. Okey, kategori lagu audio viral. Kali ini korang mesti tahu ni lah. Awek, ni lagu lagu. Awek. Risau saya. Dia kena tinggal ke patah hati, nak pergi healing. Ambil video. Malam pagi. Yes, betul. Malam pagi. Malam masih muda. Faiz. Nyanyi sikit. Sampai ke... Malam masih muda. Itu yang aku tahu. Sampai ke malam pagi bawa tahu, Faiz. Ha? Kategori moment. Macam tak kena ni benda ni. Tak kena. Ada lagi satu ni. Boleh. Dia tak ada lah lawa sangat, tapi okey lah. Dia penyanyi. Mungkin ni penyanyi perempuan. Penyanyi tak ada lawa sangat? Tak ada lah, lawa sangat. Tapi bila dia sebutnya, dia nak sebut nama tu sebesar lah. Dia macam terlibat kita, terlibat kita sekali. Okey, tak apa. Boleh lah. Tapi dia nyanyi, kan? Baju lah. Aina Abdul. Nama. Kau kacau tak ada lawa sangat. Kategori orang viral juga. Wah, ni perempuan memang tak suka dia, Mat. Dia yang semayang, kan? Semayang? Dia semayang. Maksud, bini dia... Right. Boleh saya jawab? Ni Cik Man tu lah. Bukan. Izinkan saya jawab sekaligus memenangi. Takkan orang semayang, orang semayang kat rumah bawa tahu, Faiz? Izinkan saya jawab sekaligus memenangi game kita pada hari ini. Buat pukul rata ni, habis. Abang Tesla. Ya, betul. Weh, Faiz! Saya perlukan declaration. Apa benda yang moment semayang? Semayang? Pagi kan subuh. Dia subuh kan dia minta izin kat bini. Oh, video tu. Kenapa? Dekat belakang tu. Kau gabut. Topik boleh bagi tahu siapa yang memenangi game pada hari ini untuk kali kedua berturut-turut? Pemenang untuk segmen Shrek. Shrek. Adalah Faiz Gurun. Dan sebagai hukuman, ya? Saya tunggu-tunggu. Aku boleh? Silakan. Ha? Awak. Boleh? Serius lah. Serius lah, boleh tadi? Awak dah penat-penat berlakon tadi. Serius lah. Aku jadi... Ini dah lama simpan. So, tahniah kepada Faiz Gurun kerana telah berjaya buat comeback. Walaupun saya ingat saya dah berjaya mendominasi perlawanan ini. Tapi mungkin sebab saya nak bagi peluang kepada Faiz sebab... Kalau saya menang, nampak saya bias. Dan jadi ingat, Bidin, kalau nak palatau, biarlah palatau yang ada akai. Okey, kau baca lain kau bawah tu. Belajar sikit. Jadi kami nak ucapkan Happy New Year 2024! Jumpa lagi di tahun 2024. Hooray!